Declaration that you are the ambassador, you are a Muslim, betul? Tetapi pernah tak tengok special branch? Selain untuk tunjukkan kepada orang lain, bolehkah uh, bagilah cara yang kita jadi apa tu? Jadi duta secara senyap-senyap? Walaupun, uh, walaupun tidak diketahui orang. Okey, bolehkah kita menjadi duta secara senyap-senyap? Kalau yang senyap-senyap itu bukan duta itu spy. <tuk> <tuk> Sebab bila duta dilantik, dia diumumkan secara jelas. Sebab itu bila declaration of faith, dia adalah pengumuman yang dizahirkan. Sebab itu iman menurut ulama kita, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal, iman itu adalah apa yang diyakini dalam hati, yang dilafazkan menerusi lisan dan dimanifestasikan menerusi perbuatan. Dia kena dilafazkan. Bila lafazkan siapa dengar? Dia asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. E Declarations that you are the ambassador. You are a muslim, betul? Tetapi pernah tak tengok special branch? Dia masuk-masuk, dia duduk dekat ujung tu, dia kata Assalamualaikum, saya special branch lah, saya nak tengok apa you ceramah hari ini ha, Ada? Tak ada? Dia akan duduk diam-diam, dia catat, dia ambil gambar Yang diam-diam itu spy <laughs> Yang diam-diam itu dia merisik Dan kita ni bukan merisik Jadi kita sebagai duta, duta is something yang you zahirkan You zahirkan melalui perbuatan You zahirkan sebab itu, apabila ada duta-duta baru datang ke Malaysia Dia akan pergi jumpa dengan yang di-Pertuan Agung Sebelum ketibaan dia telah diberitahu oleh negara dia, negara asal, telah dihantar surat rasmi bahawa we have appointed so and so as our ambassador. So, bila datang, dia akan menghadap. Betul ke tidak? Kenapa ada majlis angkat sumpah kerajaan negeri? To know who is your exco. To know who is the minister in charge. Kalau dia kata, boleh tak kita buat majlis angkat sumpah senyap-senyap rahsia-rahsia? Saya siapa you nak jemput? Maksud saya adalah, Zahir, tetapi do your best. There is a time yang you kena bukan kata sacrifice your principle, tak. Tetapi you kena tahu mana perlu didahulukan. Sebab itu pembelajaran tentang fiqhu aulawiyat, fiqh keutamaan itu sangat penting. Apabila melibatkan dua perkara wajib yang bertembung, mana yang lebih wajib, yang lebih wajib. You tak perlu jadi ulama, adik-adik. Saya SPM tak ada ulama pun. I'm just a pendakwa. Tapi benda itu akan membantu saya sebagai Muslim How should I make decision as a Muslim? You nak kata tentang how to make decision Decision making in Islam It's everything is there dalam disiplin Islam You tahu atau tak tahu je Tapi ingatlah Jangan sesekali bergaduh perkara subjektif Okay? Apa maksud saya perkara subjektif? Perasaan Perasaan itu subjektif Tapi Islam ada perkara yang selalunya adalah objektif Contoh Ini adalah Apple iPhone Apple iPhone ini adalah objektif ke subjektif? Objektif nobody can disagree with me bahawa ini adalah Apple iPhone. Betul? Sebab dia adalah perkara yang you can decide by itself. Dan melihat features dia, you tahu. Betul? You suka tak suka Apple iPhone? Itu subjektif. Suka itu perasaan, emotional, nothing, this is not something tangible. So, jangan sesekali kata, engkau bodoh lah, engkau tak nak pakai iPhone. So, what? Nak gaduh pasal buat apa? Eh, kenapa engkau suka makan mi Sedap lah. Aku bodoh lah kau datang Sarawak tak makan. Suka hati aku lah bang. Eh, songkok tu warna tak match dengan kau. Suka hati aku lah. Yang pakai aku bukan kau. Eh, kenapa kau pakai kereta ni tak pakai kereta tu? Suka hati aku lah. Kenapa beli warna ni? Suka hati aku lah. Faham maksud saya tak? Jangan bergaduh benda-benda subjektif. Especially jadi duta, you will have your own style. You ada cara pemakaian you. As long as menepati syariah, proceed. Kenapa nak gaduh? you don't waste your time so much to debate and to disagree on something which is so subjective in nature. Make sure perkara fundamental kena betul tetapi perkara subjektif jangan gaduh. I like the approach dakwah macam ni. Apakah cara dakwah yang paling baik? Saya kata cara dakwah yang paling baik adalah selagi tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah, message boleh disampaikan. Itu cara dakwah yang terbaik. Semua cara adalah betul. Mengikut keadaan dan waktu dan tempat. So, don't ask me what is the best. Okay? Simple je. Soalan subjektif, leave it at it is. <San>